pengalaman cikgu hari ini? Okay, alhamdulillah, penganjuran pameran haiwan eksotik hari ini nampaknya berjaya sebab kita bagi pendedahan kepada murid-murid sekolah. Zaman sekarang ni kan susah nak tengok haiwan liar kan. So dengan penglibatan daripada Aurora Pet Trading kan, cikgu harap murid-murid dapat mengalami sendiri. Nampak? Haiwan-haiwan liar ni. cikgu-cikgu okey eh? Okey, itu daripada cikgu. Terima kasih. Sekarang kita bersama cikgu PSS. Okey, assalamualaikum semua. Okey, hari ini cikgu telah buat satu program pameran haiwan eksotik dan juga mini zoo. Pada hari ini PSS SK Dusun Tua membawa banyak jenis haiwan. Ular, sotong kurita, kambing dan banyak lagi haiwan-haiwan. Okey, tujuan program ini dijalankan adalah untuk mendedahkan murid-murid kita kepada haiwan-haiwan eksotik yang mereka tak pernah jumpa. Semoga dengan pengalaman ini dapat memberikan pengetahuan yang lebih tentang jenis-jenis haiwan dan juga sifat-sifat fizikal haiwan itu.